Selepas seminggu gagal dihubungi oleh eskonya, Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu akhirnya muncul kali pertama dalam majlis rasmi di Kuala Kangsar. Beliau mengiringi Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah yang mencemarduli merasmikan Hari Landscape Negara peringkat Perak. Majlis yang tadi diadakan di Laman Budaya Kuala Kangsar. Turut kelihatan pada majlis itu ialah beberapa esko termasuk Datuk Seri Muhammad Nizar Jamaluddin dan Datuk Abdul Yunus Jamhari. Usaha menemubual Datuk Seri Ahmad Faizal bagaimanapun gagal apabila beliau memaklumkan perlu bergegas ke Istana Iskandariah untuk menghadap Sultan Perak. Pihak media kemudiannya menunggu hampir satu jam di pintu masuk satu istana berkenaan. Bagaimanapun, Menteri Besar dikatakan keluar mengikut pintu kedua istana. Situasi kerajaan negeri Perak tidak menentu susulan kemelut politik di peringkat pusat. UMNO, PAS dan Bersatu Perak sebelum ini dilaporkan mahu bekerjasama membentuk kerajaan negeri yang baru. Sorry, aku nak stand up.